Tan Sri Muhyiddin Yassin menyelar kenyataan penasihat media dan komunikasi di Pejabat Perdana Menteri Dato' A. Kadir Jassin berhubung penubuhan Majlis Tindakan Ekonomi MTE yang didakwanya membuktikan kelemahan Kerajaan Pakatan Harapan. Jelasnya, beliau sendiri mencadangkan penubuhan MTE dalam Majlis Presiden PH bagi mengukuhkan ekonomi negara dan rakyat. Tak betul juga kawan saya. Dia tak boleh buat macam itu. Dulu MEAC ditubuhkan, adakah makna waktu itu kabinet waktu itu pun tak berfungsi kerana it's not right. Because this is a combination of private and government. It's names by tone. Siapa ahli-ahli mereka yang bertujuan untuk membantu mengukuhkan ekonomi, memulihkan ekonomi. Cadangan yang saya bawa dalam Majlis Presiden Pakatan Harapan. Saya bawa cadangan itu pasal saya tahu apa yang berlaku di bawah, masalah besar dari ekonomi, dan sebab itu saya cadangkan penubuhan itu. Dan Alhamdulillah Tun Mahathir terima. Semalam kalau tak silap saya, senarai anggota telah diumumkan. Jadi mengatakan ini menunjukkan kelemahan Pakatan Harapan di Kabinet, it's not quite right lah. Kadir Jassin, it's not quite right. Beliau berkata demikian ketika melakukan lautan kerja di Batalion 4 Pasukan Gerakan UMN di Semenyih pada Selasa. Tambahnya, penubuhan MTE membuktikan kerajaan prihatin dalam membantu rakyat di samping membangunkan negara. Di dalam blognya, Describe, Kadir Jassin antara lain menyifatkan penubuhan majlis berkenaan mempunyai maksud tersirat di mana barisan kabinet tidak dapat menangani isu ekonomi serta kebanyakan rakyat.